hikayat kita di zaman dulu kala. Ada seorang raja yang adil mulia. Kisah hamba rakyatnya pelbagai watak cerita. Haiwan, tumbuhan, manusia hidup bersama-sama. Ada yang gagah perkasa, pendek pula akalnya. Ada yang lemah luarnya, namun fikirnya geligah. Nyanyian burung-burung, belantara yang indah. Nikmat sungguh beruntung, permai bumi bertua. Kancil dengan kisahnya, teladan untuk kita. Moga tak lapuk di usia, takkan hilang dari dunia. Sulaiman Raja disanjung, bertuahnya sekalian tahta. Sang Kancil, sang kembara, sang kecil, sang bijaksana. Kabaran berita yang ingin dikabarkan kepada raja ni. Ampun tuanku. Sembah patik harap diampun. Datuk Temenggung Angkasa Raya. Apakah maksud kedatangan Datuk kemari? Ampun tuanku. Sebenarnya, hamba membawa perkabaran rakyat di rimba belantara, tuanku. Silakan, Tok. Persembahkanlah. Gegasi derhaka itu sudah ditumpaskan, tuanku. Sudah ditumpaskan? Bagaimana boleh ditumpaskan pula? Berita baru saja bercadang untuk mengutuskan Datuk Laksmana Jin Putra Gumpit untuk membawa si gergasi penderhaka itu kemari. Tapi kalau betullah bagai dikata, siapakah gerangannya yang berjaya menumpaskan gergasi itu? Berita yang hamba terima, gergasi itu tumpas di tangan Kancil, tuanku. Apa? Kancil yang tumpaskan gergasi? Bagaimanakah Kancil yang halus sedemikian boleh menumpaskan gergasi yang begitu besar? Cuba Datuk perjelaskan lagi ceritanya. Begini ceritanya, tuanku. Bang! Bang ơi! Kejap lah. Ish, abang ni. Nak jumpa ke tak nak ni? Dari tadi asyik baca surat khabar je. Nanti saya balik baru abang tahu tau. Alah, kejap lah. Ni tengah baca cerita panas ni. Cerita Kancil. Awak dah tahu ke? Cerita Kancil? Kenapa pula? Itulah awak. Tak ikut perkembangan. Awak tak nampak ke habis semua pokok dalam hutan ini tanpa gambar Kancil? Dia kan sekarang dah jadi ikon dalam zaman ini. Tu, Cuba tengok tu. Ha! Mari. Cuba dulu baru tahu. Makan makjun cap kancil. Boleh kuat macam kancil. Ya. Mari. Ubat keluaran abang petani. Tak perlu masuk ahli dan tak perlu cari orang bawah. Cuba dulu baru tahu. Ha. 3 botol hari ni saya jual harga borong. 3.5 sen. Ya. Mari tengok dulu. Tak beli tak apa. Tapi kalau boleh beli. Mari cuba. Ya. Hai. Aku punya. Wei. Yahoo. Jadi pengeluar ubatlah pula aku lepas ni. Bolehlah aku buka kilang. Hoi. Kau buat apa tu? Mana boleh bagi kau? Oh, kau makan dada cap kancil je. Bak sikit. Ah, tak boleh. Beli sendiri. Kau biar betul dia harimau. Kau kata kau benci dia ni. Anak aku punyalah. Berapa kali aku nak cakap? Yelah. Kalau you pun, janganlah marah. Mahu punya aku tak marah. Kau jangan naikkan darah aku, ya. Aku cakap, tabung ni anak aku punya. Anak aku punyalah. Yelah. Aku percaya je kat kau. Aku percaya. Dadahlah ketawa tu. Okey, kenyang. Betul aku. Tak habis-habis dengan sana sini heboh memperkatakan perihal sang kancil. Apa? Datang lain tak kongsi ke? Tak boleh ke cuba ambil aku ni jadi model? Model sabun mandian ke? Cubalah dulu. Tak cuba macam mana nak tahu? Apa? Kau ingat aku ni tak suka mandi? Tak boleh jadi modal iklan ke? Apa yang awak merepek ni? Dari tadi tak berhenti-henti. Tak adalah. Saya naik angin pasal sang kancil yang dah dikenali ramai sekarang ni. Apa? Saya ni tak layak ke? Saya lagi gagah di dalam hutan ni tau. Yelah tu awak gagah. Asyik kena pedaya je dengan kancil tu. Gagah apa benda? Awak pun tak sokong saya? Ini yang buat aku lagi naik angin ni. Jaga kau kancil. Aku akan patah-patahkan tulang rusuk kau. Apa salah awak marah sangat pula dengan kancil tu? Lagipun, saya cadang nak hantar anak kita tu berguru dengan kancil. Sekurang-kurangnya, tidaklah nanti anak-anak kita tu senasib macam awak. Asyik diperdaya je. Apa kau kata? Pantang aku bila kau sebut macam tu. Selagi aku hidup, aku tak benarkan kancil tu menjadi guru untuk anak-anak aku tau. Biar aku saja yang mengajar anak-anak aku. Tapi bang. Ah. Ha, tu nak pergi mana tu? Merajuklah pula. Dah tua-tua pun nak merajuk. Buruk betul lah. Ha, inilah dia. Tempat laluan yang biasa digunakan oleh Sang Kancil. Dengar ceritanya, tempat ini sangat menyeramkan kerana ada satu pokok besar di situ. Pokok besar itu merupakan sebatang pokok yang dicipta oleh seorang nenek kebayan. Di sinilah juga sering terdengar berita mengenai kehilangan ramai penghuni rimba secara misteri. Ramai yang pergi tanpa pulang semula ke rumah setelah melalui jalan di bawah pokok besar tersebut. La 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 la. Ha. La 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 loudest. Aku takkan lepaskan kau kali ni. Kau tak boleh lari daripada aku. Ha? Hei, matilah kau kali ni. Tiada siapa akan tahu kematian kau hari ini. Tiada siapa yang akan dengar cerita kau dan tiada siapa yang akan jumpa mayat kau. Siap sedialah menempuh maut kau. Hai? Kenapa kau gelak pula? Kau dah hilang akal ke apa? Bukannya hilang akal harimau. Habis tu, kenapa? Aku sebenarnya dah tahu hari ini pasti akan tiba. Takkan aku boleh lepaskan diri daripada dua ekor harimau jantan yang gagah perkasa pula. Ha? Apa kau kata? Dua ekor harimau jantan? Tapi, bukankah rimba ni cuma aku seekor je harimau jantan? Harimau mana pula yang berani menceroboh kawasan aku ni? Heh, kurang ajaran. Kau tahu tak di mana harimau seekor lagi tu? Kau tunjukkan kepada aku. Biar aku ajar dia dulu. Lepas tu, baru kita berurusan semula. Boleh. Beres. Rasanya, aku baru je lepas berselisih dengan dia tadi. Jom, aku tunjukkan tempatnya. Kau nampak si biadab tu kecil? Tak sabar pula aku nak menghabiskan riwayat dia hari ni. Sabarlah dulu. Cubalah kau diam sikit mulut tu. Nanti kalau dia tahu kau nak datang, larilah dia. Macam mana kau nak tamatkan buaya dia? Rojoklah kau ni. Iyalah. Aku mana boleh dengar bila ada seekor lagi harimau jantan yang berani nak rampas tahta aku di dalam hutan ni. Geramnya aku. Tunggu ajalah. Tadi aku tulis kat sini. Kasih ni. Sini. Adik kau nampak dia kecil. Mana? Tu. Tengok kat bawah sana tu. Nampak tak? Tu Tu. Aku nampak. Dia duduk kat bawah sana tu. Tapi kenapa pula ada kancil sebelah dia? Kawan kau ke tu? Kau ni bukannya boleh saya banyak. Entah-entah kau berpakat dengan dia tak? Kau jangan main-main. Kau janganlah cakap macam tu. Main tuduh-tuduh pula. Kecil hati aku ni, kau tahu tak? Dahlah aku ni kecil. Tambah kecil lah hati aku nanti. Itu aku tak peduli. Sekarang, biar aku selesaikan kerja aku dulu. Lepas ni kita selesaikan kerja kita dulu. Baiklah harimau. Sekarang, selesaikanlah masalah kau ni dulu. Apa lagi? Kau pergilah marah harimau tu sekarang. Kang ni lari kang. Melepaslah kau. Cepatlah sikit. Kau cabar aku ya kancil. Kau ingat aku tak berani ke? Woi, harimau. Betul lah cakap kau kancil. Aku nampak harimau jantan tu seekor je pula. Dia tengah duduk taring dekat aku lah. Tak boleh jadi ni. Aku mesti lawan ni. Kalau tidak, habislah aku. Betul? Apa yang kau cakap tu memang betul. Aku sokong. Kau mesti lawan balik. Dia tunjuk taring. Kau tunjuklah apa-apa yang kau ada. Sekarang aku tunjuk penumbuk aku. Biar dia takut. Tengok ni. Nampaknya, dia melawanlah harimau. Dia jawablah apa yang kau cakap. Pelawan dia. Tak guna. Tak apa. Aku tunjuk yang lain pula. Dia melawan lagi lah harimau. Tak boleh jadi ni. Ini boleh menjatuhkan personaliti kau sebagai Raja Belantara ni. Kau mesti ajar dia harimau. Ajar dia. Tak guna. Aku dah guna barang ni. Aku pun. Siap dia. Geram betul lah. Berani kau mengajuk cakap aku ke? Berani kau mengajuk cakap aku ke? Dia mengejek cakap kau lah harimau. Iyalah. Dia cuma mengulang apa yang aku cakap. Tak kena betul dia ni. Betul tu. Sesiapa pun memang nak kena lah kalau perangai macam ni. Aku dah semakin hanyut satu badan ni. Iyalah. Aku pun dah naik angin satu badan ni. Aku memang nak belasah harimau aku cukup-cukup. Belasah je. Memang patut dia dibelasah pun. Biar dia tahu langit tinggi ke rendah. Aku nak pergi sana lah. Geram ni. Geram betul lah. Pergilah. Buat apa lagi? Aku pergi sekarang. Alah. Lambatlah. Mari sini aku tolong. Ya. Tolong! Tolong! Lama. Terima. Apalah nasib harimau yang malang tu. Kita saksikan sambungannya dalam episod yang akan datang.